بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Kali ini saya nak menceritakan sedikit pasal pokok gajus. Setengah tempat dipanggil janggus ataupun jambu monyet. Kebanyakan kita kenal pokok ni dan kita biasa makan dia ulam. Ulam, daun pucuk sebagai ulam, dan bijinya kita kunyah makan kudap-kudapan. Jadi itulah kegunaan yang biasa kita kita gunakan pokok gajus ni. Daunnya kita jadikan ulam, bijinya kita makan sebagai kudapan, kan? Banyak khasiat dia. Di kampung-kampung, air rebusan daun itu diminum untuk ubat sakit perut, diabetes dan juga sakit kulit. Tapi kebanyakannya jadi ulam lah, jadi ulam. Siapa biasa makan nasi kerabu, biasanya di antara, kalau di kampung lah, kalau di Kuala Lumpur memang boleh kata tak ada lah. Tapi kalau kita makan nasi kerabu di kampung-kampung di Kelantan ataupun di selatan Thailand, di antara daun yang mesti adalah daun gajus. Dan kandungan dia banyak, dah banyak kajian dibuat di makmal-makmal, macam-macam lah. Itu di antara bahan-bahan dia tu yang saya sendiri pun tak kerti nak sebut, tapi itulah dia bahan-bahannya yang mempunyai khasiat banyaklah kepada tubuh badan kita. Setengah orang kata awet muda lah, betul lah kan, ada beta karotin tu, memanglah kan. Jadi itulah dia, di antaranya yang biasa orang gunakan adalah untuk diabetes dan sakit perut. Tapi orang kata awet muda tu saya tak pasti kan, tapi saya suka makan sebagai ulam dan juga bijinya dikunyah-kunyah untuk kudap-kudapan. Yang paling senang tanam biji dia lah, kalau nak tanam pokok ni. Kalau kita siapa-siapa nak tanam pokok ni, kita tanam biji dia yang segar, bukan yang dah digoreng. Yang segar, tanam biji tu memang dia biasanya tumbuh lah. Senang sangat nak tumbuh. Kadang-kadang kalau di kampung-kampung tu, di bawah-bawah pokok tu ada buahnya yang busuk tu jatuh, nanti bijinya tumbuh lah anak dia tu. Kita boleh cabut anak tu dan tanam di pasu ataupun di polybag di semai kan, dan dia cukup besar boleh ditanam di tanah. Ataupun yang paling senang kita beli kat nursery, harganya pun tak mahal kan. Kadang setengah nasi baik RM6 dia jual satu polybag, kadang RM10. Tapi kalau kita pergi tempat yang jual-jual herb tu, dia mahal lah, sampai RM50 satu pokok, satu anak pokok. Ataupun kita boleh tut juga kan, boleh tut pokok ni. Bila tanam pokok ni di rumah, kena jauh sikit pada rumah lah. Jadi ini akarnya pun agak agresif juga, boleh merosakkan rumah. Sekian, terima kasih.